Assalamualaikum. Ya Allah. Nampak tak muka tak ada mood. Diajaknya pula main game. Okay, welcome to Sam Gila TV. Lama dah berapa bulan dah kita tak buat. Dah berbulan-bulan. Tak ada konten. So kali ni Tila dapat idea macam Tila nak buat video yang lebih kepada Sam lah. Sebab Sam ni seorang manusia yang memang takkan mandi kalau tak ada air panas. Ni hari ni dia nak buat challenge. Kau gelak, kau basah. Dan dia bukan sekadar basah, kena simbah dengan air sejuk. Air-air. Ais, air batu. So dalam masa basah tu kita boleh kincit sekali kalau kita nak. So kita dah start. Okay. Pak Is akan simbah dengan ayah. Eh itulah kalau siapa yang gelak. So kita memang kena tahan gelak. Kena kemut. Tak nak kena kemut. Atas bawah kemut. Okay. Oh, Allah dah berak. Dah berak sana. Okay, jom kita start. Sam, secara adik ni berdua lah kan. Mana ada makeup? Kau yang gelak dulu. Saya tengok awak, saya gelak sebab awak gelak. Sebenarnya awak. Hei, pasal this shit's not happening. Bang tahu macam mana rasa air sejuk ah. Sudah kira gelak lah tu. Gelak dengan senyum lain eh. Tengok tu. It was at this moment he knew he fucked up. Someone waiting for me. We were just kids when we fell in love. Hey, dia.
Tak larat lah, tolong lah.
Dulu masa zaman bucket challenge pun korang duk buat, aku memang tak teringin nak buat. Okey korang, kalau korang ada idea apa nak kita orang buat, benda-benda yang bongok nak gila buat. Eh buka ya ni. Bagi tahu je. Aku tak yang tapi okey. Kenapa? Okey tak? Ya Allah, astagfirullah. Ya Sherry. Ya. Apa nampak dah buka dia? Jadi okay. Pelakon tu. So kalau apa ada any idea yang best, yang rasa macam yang lawak, yang apa nak share, nak tilan dengan Sam buat, boleh komen kat bawah. Komen kat bawah eh? Boleh komen dekat bawah, nanti kita orang baca. Sayang, lepas ni kita banyakkan lagi lah konten sebab dia orang suka. Boleh. Tapi mas sekarang ni senang gila remove. Tengok eh, bila basah kembang kan, tertarik je. Sempat niaga tu. Sempat niaga tu. Dia tak menghitamkan bawah mata, melainkan kalau aku pakai celak. Oh, tak boleh masuk buat review. So, thank you so much apa semua. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like, jangan lupa komen, jangan lupa turn on notification untuk konten-konten yang lagi best. Dan ada hadiah juga untuk apa-apa. Betul tak, Dave? Sayang! Ya, betul. Okay, bye!